Sean. Oh, tu di kapal dah tu. Pintra guys. Bodoh ya Rama. Grabe. Amin drag. Ayo long pagit. Grabe guys. Ano kayang isda to, mamaw. Ada tumatmuka. Sige. Siguro inukin mo ba? Mamaw guys. Thank you.
apa nih? Belum pernah kayu? Belum pernah kayu? Sekali iyo? Main tag din iyo? Ada iyo dari? Nah, masih mau nih. Datuk ayo. Tapi guys, bigat. 300 kilos. Ini datuk ini mamsa. Ah? Takut ini mamsa. Magbabag, kaya kaya bilang mamsa. Masih magbabag. Babag nih. Masih magbabag. Oh, basang mamsa. Mahayang na. Mahayang na, babag. Huwag kami sintikin mo. Kita kata bulu tadi. Woi. Di pala lali mo birag dako, guys. Abi, lepas mau mau to. Halo, bagur ini akal lo. Apa tu ni bula? Bula akal. Tu benda lagi dah ni silip lo, boleh muka. Tepuk sungai. Ngaco nak sedap apa nak? Kawan ba? Nak main isda? Terbalas, tambat. Abi, bigat. Ganso ni bos? Lagi? Oh iya, lagu lagi kau ni ganso bos. Kena pilih lah berlaku muka bila kau nak kurus. Betul betul ada tungku, yang betul. Masya bos, biar lagi ni. Kerikitan, apa kerikitan? Nafis nih, mana? Mana? Bunga, dua tinta. Mana? Tidak tahu lah bos. Biar ni, biar. Tahu? Tahu? Ayo. Ada kuku, ui. Allah, mama. Kuku, ani, ui. Biar. Oh, biar. Wow, kilun. Kamu sebab yang anak itu meskipun tak dapat pala. Pasal. Aku lima hari. Tak kuat. Wih, bengki meskipun. Susu. Ya tu. Belakang tu ya nama ni. Iku belakang pegunit. Terus musang kita. Terus. Ya nak. Dia tu kau bos. Ah, minta tu. Terus kuat. Wih. Aduh. Baik. Aduh. Puh. Akilus, kira bos itu bos. Nah ni aku kurang pernah. Nah, bibir nak aku apa ayu? Wih, nak nak bi aja deh. Wah, tegang susu. Ih, lata ni deh. Akilus, anak. Hai, bul. Biad, tetangga. Dungtut. Ambil ada loh. Terikabas, mudah ulu kata minyohan kok. Ulu kau na, mau bersih mulai ya ta? Ia nak mulai nak, walau anak luya anak. Aiy dugtut, good morning Philippines. Okay. Dugtut tu na. Woo, biggest. Yesus mas Lord. Aiy. Beste beste mo. 30 na eh. 30? Ako mga 28. Diba? Sige. Tara. Timpang na to din. Ano lang. Pagkala niya. Grabe, pagkalable.
Tulad. Eh,